Salam sejahtera, selamat datang ke kuliah 3 bagi topik pengamiran. Okey, dalam kuliah ini, okay, kamu akan belajar untuk menentukan kamiran dengan menggunakan penggantian bagi ungkapan berbentuk ini. Okey, di mana dia ada kurungan, dalam tu ada satu fungsi AX tambah B, okey, dan di luar kurungan tu dia berkuasa. Okey, kuasa positif ataupun negatif. Okey, dengan keadaan A dan B ialah pemala, N ialah integer dan N tidak boleh sama dengan negatif 1. Okey. Right. So, untuk pengamiran, okey, dalam bentuk ini dia sebenarnya ada dua kaedah. Okey, yang kaedah pertama ialah kaedah penggantian dan yang kedua ialah kaedah rumus. Okey. Kalau dengan kaedah penggantian, sebenarnya kamu tengok dulu. Kamu kena ingat satu benda. Okay. Pemala yang ada dengan X, okay, ialah A. Kamu kena ingat ini. Okay. Sebab nanti kalau guna kaedah penggantian, apa yang kita buat ialah yang dalam kurungan ini, iaitu AX tambah B, kita akan ganti dengan huruf U. Okay. Dan pada masa yang sama, DX ni, okay, mesti sama dengan 1 per A DU. So A ni datang dari mana? A ni datang daripada pemala yang ada dengan X. Okay, so kalau dia ialah 5X, maksudnya A ialah 5. Kalau dia negatif 4X, maksudnya A ialah negatif 4. Okay, kamu kena ingat ini untuk kaedah penggantian. Kalau kaedah rumus, okay, daripada soalan ni, seperti biasa, kena kuasa tambah 1, N tambah 1, lepas tu mesti bahagi. Bahagi kuasa baru dia, N tambah 1, tetapi ada sedikit tambahan, iaitu ada juga A di depan. Okay, so A ni datang dari mana? Sama juga datang daripada pemala yang sama dengan X. Okay, so ini formula dia. Bergantung kepada soalan, kalau soalan ada nyatakan, okay, mencari kamiran dengan guna kaedah penggantian, then kamu mesti guna penggantian. Kalau soalan sebut cari dengan kaedah rumus, then kamu kena guna cara rumus. Kalau tidak dinyatakan, dia hanya bagi soalan sahaja cari kamiran, then kamu boleh decide sendiri nak guna kaedah mana. Okay? Okay, kita tengok contoh. Okay, so cari kamiran tak tentu bagi setiap yang berikut. Okay, nombor 1. Kamirkan 2x tambah 7 kuasa 7 dx. Okay, so ini bentuk ini ada dua kaedah. Okay, tak kisah mana-mana kaedah tu, kenal pasti dulu mana A. Okay, A tu sangat penting. So, A ialah pemala yang ada dengan X. So, X ada di sini. Maksudnya A kamu ialah 2. Okay, kamu kenal pasti dulu A tu berapa. Okay, so untuk kaedah penggantian, apa yang kita buat ialah, kamu ingat, yang pertama, kamu mesti gantikan yang dalam kurungan ini dengan U. Okay, yang dalam kurungan. Lepas itu, DX ni mesti ikut formula 1 bahagi A. So, A ialah 2. 2 DU. Okay. Lepas itu, kita masukkan semua ni dalam soalan asal. So, simbol kamiran kena tulis. Jangan tertinggal simbol ni. Simbol kamiran. Kurungan. So, yang dalam kurungan sudah tukar jadi huruf U. So, U. Tutup kurungan. Kuasa 7. DX tukar dengan ini. 1 darab 1 per 2 DU. Okay? Darab. Guna dot lah supaya kamu tak confuse dengan huruf X nanti. Okay? So, kita tukar ini dalam bentuk ini. Lepas itu buat apa? Lepas tu darab dulu. Nombor ni letak ke depan dulu. So, dia akan jadi U kuasa 7 per 2 dx, du. Okay, sorry, du. Okay, darab lah. Ni darab atas, so dapat u kuasa 7 per 2. Okay, seterusnya, kita buat kamiran. So, kamiran ikut cara biasa, kalau ada kuasa, apa yang kena buat? U, so 7
tambah 1. Bahagi. Bawah ni ada 2. 2 ni kita tulis lah. 2 kurungan kuasa baru dia. 7 tambah 1 dan tambah C. Okay. Lepas itu, kamu kena darat yang bawah ni. Yang bawah ni berapa? Yang bawah ni ialah ini 7 tambah 1, 8. Per 2 darab 7 tambah 1. 7 tambah 1, 8. 8 darab 2, 16 tambah C. Step terakhir, ganti semula U ni dengan yang asal. Okay, so ini kalau dia ada pecahan, kita boleh keluarkan seperti biasa tulis di depan. 1 per 16. So dalam kurungan 2X tambah 7. Okay, ganti balik yang ini. Lepas tu kuasa 8 tambah. Okay, so ini cara penggantian. Okay, kalau kaedah rumus, dia sebenarnya lebih simple. Okay, so kaedah rumus, rumus dia ialah apa? Kamu kena ingat cara dia ialah, saya tulis ke atas ni. Okay, untuk rumus dia, dia ialah AX tambah B kuasa N tambah 1 bahagi A darab N tambah 1 tambah C. Ini formula dia. Okay, so daripada sini kita boleh buat terus. Okay, so kamilkan 2x tambah 7 kuasa 7dx. Ini soalan asal. Sama dengan, okay, so n tambah 1 dulu. 2x tambah 7 kuasa 7 tambah 1 bahagi a. A berapa tadi dah kata? A ialah 2. So 2 kurungan kuasa baru dia, n tambah 1 iaitu 7 tambah 1 tambah C. So sama dengan 2X tambah 7 kuasa 8 bahagi 16 tambah C. Okay, yang ini boleh tukar dalam bentuk ini, iaitu 1 per 16 darab 2X tambah 7 kuasa 8 tambah C. Okay, so kamu tengok jawapan dia sama. Okay, so kamu boleh pilih sama ada nak buat cara penggantian atau rumus kalau tidak dinyatakan dalam soalan.